Baby Shimmer kembali menyemarakkan lebaran dengan buah tangan terbaru, sebuah single raya istimewa berjudul Pulang Ciptaan sepenuhnya komposer Ezra Kong dan terbitan Warner Music Malaysia. Walaupun sedang sibuk dengan jadual seni yang padat, Baby Shimmer masih lagi berkesempatan merakamkan lagu raya pada tahun ini dengan mesej yang pastinya menjadi harapan semua rakyat Malaysia yang ingin pulang. Lagu Pulang bermaksud keinginan dan hasrat yang mendalam untuk pulang dengan harapan dapat berjumpa kedua orang tua bersempena perayaan yang mulia ini. Satu komen oleh netizen terhadap lagu terbarunya telah mendapat perhatian Baby Shimmer sendiri. Menurut komen tersebut, netizen yang menggunakan akaun bernama Umi Kalsum menyarankan kepada netizen supaya tidak mendengar lagu Pulang kerana Datuk Baby Shimmer adalah Kristian. Komen tersebut telah dimuat naik semula oleh Baby Shimmer di Instagramnya dengan menyatakan kepada netizen jikalau benci dan hina keturunannya, dia menyarankan supaya netizen tidak mendengar lagu tersebut. Meninjau ke ruangan komen, rata-rata netizen mengecam kembali tindakan netizen tersebut dan menyokong penghasilan lagu terbarunya itu.